aku untuk memberikan tazkirah setiap hari pada kalian kecuali bimbang bahawa kalian akan rasa bosan. Justru dah kulakukannya secara selang-seli seperti yang pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan kepada kami kerana bimbang kami akan bosan. Maknanya dia buat tu bukan ikut-ikut dan dia ya, bukan sekati-sekati dia ya. Skema tu tuan-tuan, silibus itu diikut apa yang Nabi dah buat. Jadi Nabi dulu pun bukan setiap hari bagi ceramah. Bukan setiap hari bagi tazkirah kan. Ha, Nabi bagi pun ada musim-musim, ada tempoh-tempoh tertentu. Maka itulah teknik sama yang diikuti, yang dicontohi oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu untuk mengelakkan masyarakat daripada bosan. Tuan-tuan, kita tengok pengajaran hadis. Al-Hafiz Ibn Hajar radhiyallahu anhu berkata, disunatkan melakukan amalan soleh secara berselang-seli untuk mengelakkan perasaan bosan. Apa amal soleh tuan-tuan? Ha, semayang sekali sekala. Ya. Saya semayang 3 kali yo, selang-seli. Ha, semayang subuh hari cuti tak bongkar, selang-seli. Ha, ini bukan tuan ini cara-cara nak usul dengan kol tu. Selang-seli ni tuan amal soleh macam mana benda-benda sunat. Ini sekarang bulan Syaban. Ha, nanti soalan wajib yang akan ditanya, ustaz saya kotor tahun lepas tak habis lagi nak bayar fidyah banyak mana. Itu soalan wajib lah. Ha, soalan wajib. Ha? Lepas tu soalan wajib juga, ustaz omak saya mari meninggal kat hospital dia sakit seminggu saya nak kotor tak? Itu soalan wajib tuan-tuan eh. Tapi nak cerita kotor, itu tak ada kompromi lah. Qadak kena qadak. Dan jangan kita tuan-tuan ajar anak kita puasa je, kita tinggalkan semayang. Ada keluarga saya tuan-tuan, anak-anak dia umur 4 tahun dah boleh puasa dah. Memang. 4 tahun puasa penuh, 30 hari. Ha, jadi kita pelik sikit lah. Saya dulu start puasa penuh agaknya 12 tahun ke. 11 tahun tu masih ngangak kat pipe lagi, masih tolan air lagi. So, 11 tahun, 10 tahun tu masih menyelam minum air lagi masa tu. Zaman jahiliah dulu tuan-tuan eh. Ha. Tapi alhamdulillah saya tengok anak-anak buah saya ni sekarang ni ada yang keluarga satu adik saya tu, dia memang trend anak-anak dia 4 tahun boleh puasa. Memang budak tu hulu-halal lah, budak terlampau kecil kan. Si kesihatan pun mungkin tidak berapa efektif sangat. Cuma baik kita ajar dia puasa separuh hari dulu kan. Ataupun berapa yang dia mampu lah puasa. Tapi yang saya kurang berkenannya ialah, kita tekankan aspek puasa, kita tinggalkan aspek solat. Tak boleh, dia kena selaras. Kena selaras. Anak kita kalau dah 7 tahun tuan-tuan, itu dah boleh kita suruh dia puasa penuh lah tu 7 tahun tu kan. Boleh suruh puasa dah. Dan jangan kita puasa, kita boleh bagi hadiah untuk puasa, kenapa tak boleh bagi hadiah untuk solat? Solat tuan-tuan jangan pandang ringan, solat lebih besar daripada puasa. Ha, itu menyebabkan nanti tuan-tuan lah, orang kita ni dia puasa dia boleh buat kadang-kadang. Dia jenis tak berapa gastrik sangat ni, gastrik buruk-buruk lah kan. Dia boleh puasa tapi dia tak semayang. Kita pelik kan, dia boleh pakai tudung tapi dia tak semayang. Macam mana boleh jadi macam tu? Ya? Dia pakai tudung. Dia ikut trend kawan-kawan bertudung, dia bertudung. Fashion bertudung, dia bertudung kan. Tudung bawal ke tudung apa ikan pari ke apa, baiklah kan. Ha? Tapi masalahnya yang kita risaukan ialah dia tak solat. Ada kita ni, alhamdulillah lah, sebab puasa tu, trend puasa sekarang kalau bulan Syakban, bulan yang bukan Ramadan, kita nak puasa sunat kan, lihat. Saya sendiri pun tuan eh. Susah. Nak puasa sunat tuan bukan benda yang senang. Sebab kita puasa kawan makan mie rebus kan. Kita posokkan kawan buat pejabat nasi lomak ayam kan. Kita mana tak mendidih kan. Yang buat Maggi tolu pula tu kan. Memang kita teruja lah nak makan. Ha, sebab itu tuan, itu membezakan. Saya nak point kata, saya kena fokuskan tadi ialah berselang seli. Ha, kalau siapa yang kuat nak posa 3 bulan posalah. Ada orang kita yang pencen alhamdulillah, yang dia boleh fokus posa Rejab, Syakban penuh. Sambung Ramadan. Ha, itu memang terror steady lah. Tapi kita jangan ke 3 bulan, 3 hari pun ulala tak posa sunat. Siapa boleh buat 3 hari terus? Kecuali yang kodok. Ha, kodok tu tuan tak ada pilihan. Maknanya, lebih baik kita programkan sepanjang tahun Isnin Khamis puasa. Ha, ini memang first class. Ataupun Isnin sahaja. Ataupun Khamis sahaja. Ini tuan-tuan kalau dapat buat yang ini, memang kita ni orang yang betul-betul disiplin lah. Ha, ada kawan saya juga tuan-tuan. Dia, keluarga ni memang Isnin Khamis puasa. Ha, bapak dia bersyarah. Isterinya suruh rumah, anak-anak sekolah macam biasa. Isnin Khamis dia tak ada apa-apa. Biasa sahur. Akan balikkan buku sama-sama. Macam tu punya program. Itu sangat hebat lah eh. Kalau boleh kita program tuan-tuan, dapat kita puasa sunat seminggu sekali pun sangat hebat. Jadi Isnin depan kita puasa lah. Sekurang-kurang bagi sikit peluang perut ni, dia nak try-try sikit, Nak berlatih sikit lah, rasa lapar eh. Dan hari ni memang tak ada sarapan disediakan lah, termasuk penceramah saya tuan-tuan, sebab nak berlatih puasa kan. Jadi maknanya tuan-tuan, biar kadang-kadang perut kita ni, jangan nanti sekali tiba-tiba Ramadan memang kita boleh puasa. Tak ada masalah sebab kita suasana keliling kita orang puasa, kita boleh puasa. Tapi biar beri sikit peluang untuk perut kita rasa. Jangan dia terkojut buruk, dia kan.
biar dia rasa sikit, ah, dah mulai Ramadan dan dia dah try Syaban. Dan ingat, untuk orang yang tak pernah puasa sunat, selepas nisfu Syaban, makruh puasa sunat lagi. Yang tidak melazimi puasa Isnin Khamis, selepas bermula nisfu Syaban nanti, makruh. Sebagian ulama kata haram, dia berpuasa sunat. Tak ada lagi puasa sunat dah. Kalau qada, ahlan wasahlan, tak ada masalah. Nazar boleh. Nazar, puasa nazar boleh, puasa qada boleh, puasa wajib lah. Itu yang wajib. Yang wajib nazar, qada dengan Ramadan. Jadi yang wajib boleh. Tapi puasa nak puasa Isnin Khamis, puasa Syaban, selepas nisfu Syaban, selepas 16 Ramadan, tidak ada lagi puasa sunat. Tuan-tuan kena ingat eh. Ha, itu kaedah dia. Jadi kesimpulannya, Abdullah bin Mas'ud kata, kita ni buat amalan tu serang seli. Jangan, oh time semangat tu baca Quran sampai 3 muka, 4 muka. Time semangat tu nak wakaf kat Ustaz Syahadah, apa duit ada keluarkan, ambil sini RM50. Ambil semua Ustaz, ambil lah. Wakaf tengah semangat pasal tu kan. Time datang kodokod, tuan-tuan, RM5 pun tak terdaya bagi kan. Time malih tuan-tuan, langsung tak baca Quran. Islam tak nak kita macam tu. Sebab kita akan boring kan. Jadi kita biar maintain. Ha, biar maintain. Kita buat baca satu juzuk, baca satu muka, dua muka sehari, lebih baik daripada kita baca satu juzuk cover untuk sebulan. Faham eh? Ha, itu yang jangan kita cepat bosan lah eh. Itu kaedah dia. Baik. Berterusan dalam melakukan perkara kebaikan adalah dituntut. Tetapi terbahagi kepada dua bahagian. Pertama, pada setiap hari tanpa menggunakan pengisian yang padat dan membebankan. Ini boleh buat. Setiap pagi, bos nak kumpulkan staff 5 minit bagi satu hadis. Itu okey. Setakat 5 minit je lah. Jangan sampai 15 minit, 25 minit. Sebab kita, tuan, psikologi kata, kita ni boleh dengar setakat maksimum 20 minit saja. 20 minit, kena berhenti. Sambung lagi. Berhenti 2 minit, sambung lagi 20 minit. Sampai ceramah 2 jam, tuan, memang tak ada tu dah. Sebab tu kuliah maghrib, kalau saya mengajar di masjid lah, ya, saya tak akan panggil. Isyak saya berhenti. Isyak saya tak akan ajar sampai pukul 9. Orang nak kojor kan, orang nak balik, orang nak makan nasi. Ha, kita bagi peluang. Tak payah panjang-panjang sangat. Biar orang dapat sikit-sikit pun tak apa. Dapat poin dia pegang 2-3 poin, dia dapat pegang, dapat beramal, itu lebih baik daripada kita bagi macam-macam teori, macam-macam amalan, dia satu bondor dia tak dapat nanti kan. Ha, kita biar sederhana lah. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau nak buat harian boleh, tapi dia ringkas. Ha, dia simple je dia punya apa, pengisian dia. Ya, ataupun yang kedua, boleh buat selang-seli. Ya tuan-tuan ya, selang-seli untuk berehat. Keadaan ini berbeza mengikut perbezaan individu dan suasana. Yang penting tuan-tuan ikut keadaan, ikut keperluan dan keceriaan. Maknanya ikut keadaan kita. Ada kita ni tuan boleh pulun. Boleh pulun baca Quran banyak. Okay, alhamdulillah lah kalau boleh baca banyak. Jenis yang baca tak banyak ni tuan-tuan. Maknanya mungkin boleh baca sikit-sikit ikut Quran. Kalau zikir tuan, paling elok zikir yang maksur tu jangan tinggal. Maksur tu katanya yang tasbih, takbir, tahmid lepas solat tu jangan tinggal 33. Simple je. Ya, kalau tuan-tuan nak tambah sikit, nak tahlil la ilaha illallah tu dalam kereta. Daripada rumah. Kan dah taman rumah kita ke sini. Kalau la ilaha illallah, saya ingat kalau daripada ampangan tu sampai sini tu 1,000 boleh dapat senang-senang. Ya. Senang-senang dapat 1,000 kan. Ha, sepatutnya lah. Kalau kita nak, okay, itu zikir tambahan lah. Tambahan. Tapi yang lepas solat tu kita duduk sekejap 2 minit. Masing-masing zikirlah subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, 33. Itu basic lah tu. Ha, itu bukan selang-seli. Itu memang nak charge balik tenaga kita. Jangan cakap solat tu tak penting. Jangan kata puasa tak penting tuan-tuan. Solat zuhur tu dibagi tenaga balik. Tadi kita buat kerja, kita boleh ikut. Kita sambil lewo. Sebenarnya bukan buat kerja bonang. Ngadap Facebook lebih kan. Ha, bukan apa bonang kan. Ha, tapi kita solat, kita muhasabah balik. Rupa dia dah salah dia ni. Ha, makan gaji tapi kerja tak buat kan. Ha, jadi kita fikir balik. Rupanya ada benda yang yang patut kita baiki. Jadi solat tu charge balik. Zikir tu penting. Sebab nak harap tuan-tuan semata-mata solat kita, bagi saya solat kita tak boleh jana sepenuhnya. Sebab solat kita solat yang cuai. Maka kita kena zikir, kena berdoa selepas tu. Jangan cepat-cepat nak bangun ni kan. Ha, kalau ada masa eh. Taib, terus tuan-tuan. Mungkin hadis yang terakhir. Contoh yang ketiga tuan-tuan. Pada pagi ini hadis yang terakhir. Qala, hadisnya berbunyi daripada Sayyidina Anas. Nabi SAW bersabda, yassiru wala tu'assiru, wabashiru wala tunafiru. Ya. Daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu kata dia, mudahkan dan jangan menyusahkan. Ha, dia orang sebut Islam ni agama yang mudah. Apa keadaan pun tuan kita boleh hidup, tak ada masalah. Kan, apa tompek pun, apa situasi pun kita boleh hidup. Islam ni mudah. Boleh puasa, boleh solat, boleh tutup aurat, boleh ikut perintah Allah, boleh semua boleh buat dalam Islam kan. Senang ya. Dan berilah berita gembira dan janganlah kamu menakut-nakutkan. Ha, jangan sikit-sikit neraka, sikit-sikit neraka. Ha, kau ni bid'ah. Kau ni esok duduk dalam kubur dengan dilipat, dengan kalau jongkik. Tak ada yang elok kita cerita. Kita kena cerita seimbang. Eh? Baik tuan-tuan sekalian, pengajaran hadis ada 4 pengajaran. Yang pertama, kata Imam Nawawi, hadis ni menganjurkan kita agar memberikan berita baik, khabar gembira tentang kelebihan yang Allah sediakan bagi hamba yang bertakwa.
dan melarang kita menyampaikan perkara yang menakutkan seperti azab dan siksaan tanpa menyebutkan perkara dan khabar gembira tersebut. Maknanya kita kena seimbang lah macam ni. Kita cakap ke anak kita, Mat, kau tahun ni poso kalau 30 hari, Mat bagi kau sebiji motor. Boleh? Kau poso cukup, anak dah besar. Tuan-tuan, nanti kau poso cukup 30 hari, Mat bagi kau hadiah. Motor mainan lah, bukan motor betul-betul. Tuan-tuan, tapi kalau kau tak poso sehari, umat akan tolak elang gaya kau. Jadi macam itulah, seimbang lah. Ya, kalau peksa nombor 1, kelas D. Kelas D, kalau nombor tak berapa terror segala. Kalau peksa nombor 1, nanti mak bagi, apa? Ayah bagi kau apa-apa hadiah lah. Budak-budak ni suka tuan apa nombor ulit. Saya nak nyambut pun payah. Apa nombor tu? Yang letter kocik tu yang budak ada kartun sebetul kak? iPad. Nyambut pun mana, tak pandai. Yang nak kita terror kan? Kita tak tahu orang. iPad tu lah. Kita tak ada tuan-tuan kan? Kalau kau solat, kau peksa nombor 1, mak bagi kau iPad. Harga second hand punya 1.5. Bukan yang baru punya, 1.5 lah. Beli pun kau kawan Rizda, kata kan. Kawan Rizda nak jual sebab nak bayar hutang. Tuan-tuan nampak tak? Jadi maknanya apa? Bagi tawaran hadiah kat dia. Tapi kalau kata dia tak solat, dia tak dia peksa teruk, tahun ni tak adalah pergi cuti dia. Hujung tahun ni so tak ada mak nak buat kopi langkawi ke, pergi PT ke, tak ada. Dia ada rumah, duduk ampangan je lah. Seperti soroman dan berenjauh pun. Itu tuan-tuan, itu konsep tu ada diterapkan dari Islam. Okey, itu motivasi dia. Dia kalau dibuat elok, dia ada balasan. Dan dia kalau dibuat sebaliknya, dia ada juga ancaman. Itu sepatutnya kita kena seimbangkan lah. Jangan nasib puji je pula. Bagus, anak mama, anak harapan bangsa dan negara. Puji. Budak tu bungkui kau, budak tu tak semayang kau, budak tu buat perangai kau, kau ngajar dengan cikgu. Tak apa, anak mama jangan takut. Mama ada peguam yang paling bagus. Karpasing nama dia kan. Jangan takut, buatlah apa. Tuan-tuan sekalian nampak tak? Kita bagi anak kita didik anak. Kalau cikgu jentik you bagi kat mama. I tahulah. Contoh sekalian.